A. Aardvark. B. Bunny. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Frog. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Narwhal. O. Octopus. P. Pig. Q. Quail. R. Raccoon. S. Snake. T. Tiger. U. Unicorn. V. Vole. W. Walrus. X. Fox. Y. Yak. And Z. Zebra.